Assalamualaikum. Anda bersama saya Azam Abdullah dalam pastikan sahih edisi Khamis 20 Mei 2021. Dan uh, seperti biasa kita mulakan perkembangan uh, kita pada petang ini dengan uh, perkembangan uh, kes positif COVID-19 untuk hari ini ya, yang mana jumlah kes baru mencatatkan 6,806 kes untuk hari ini 20 Mei 2021 dan kalau kita boleh perincikan kes mengikut negeri Selangor masih mencatatkan kes yang paling tinggi iaitu dengan jumlah 2277 diikuti dengan Kuala Lumpur 655 dan kita pergi jauh sikit iaitu Sarawak 608 ya manakala polis mencatatkan yang paling sedikit setakat ini iaitu dengan 8 kes Baik di Facebook Jabatan Perdana Menteri. Satu audio palsu berdurasi selama 3 minit 12 saat disebar menerusi WhatsApp dengan dimulai dengan ayat ini saya hendak update dan di mana uh, individu tersebut juga berkongsi mengenai masalah tidak cukup katil dan juga kematian yang berlaku sehingga 60 kes. Satu hari. Mesej dalam audio ini adalah palsu dan tidak benar. Diminta kerjasama semua pihak agar tidak berkongsi dan menyebarkan lagi maklumat audio yang tidak benar itu. Pihak yang bertanggungjawab menyebarkan audio palsu ini boleh dikenakan tindakan yang sewajarnya kerana menyebarkan cerita palsu dan tidak benar di media sosial. Dari Cyber Security Malaysia, amalan terbaik untuk elak ancaman dan serangan siber. Antaranya, pasang perisian anti virus pada peranti, memperkukuhkan kata laluan dan kemas kini setiap 3 atau 6 bulan sekali. Jangan klik pautan dan lampiran di email serta laman media sosial. Juga log keluar dari laman yang telah digunakan dan bukan hanya sekadar menutup pelayar juga putuskan pautan Wi-Fi di hotspot awam begitu juga dengan Bluetooth putuskan sambungan jika tidak perlu satu tertangkap layar bergedai had masa bagi orang yang berada di luar rumah atau premis selepas jam 10 malam. Menurut kenyataan, sesiapa yang berada di luar rumah atau premis melebihi pukul 10 malam iaitu 11 malam tanpa alasan yang kukuh mengikut SOP akan dikenakan kompan mengikut Akta 134. Menurut Kementerian Dalam Negeri KDN dan Majlis Keselamatan Negara MKN, mesej yang tular itu adalah palsu. Kesesakan di CAC Stadium Malawati, video yang tular memaparkan kedatangan harian untuk asesmen dan pelepasan. Lokasinya adalah di Stadium Malawati, Shah Alam. Ini senario di Mereka yang datang akan dibuat penilaian oleh petugas kesihatan. Sama ada mereka perlu dimasukkan ke hospital, MIPS, PKRC swasta atau home monitoring. Seperti mana sedia maklum, bilangan kes positif di negeri Selangor dilaporkan meningkat dalam beberapa hari kebelakangan ini. Ini secara langsung meningkatkan beban tugas di CSC Stadium Melawati. Di samping itu, kesesakan juga berlaku kerana adanya ujian RTK adalah untuk salingan Artikel AG post perlu dibuat PCR jika dia ada epic link dan jika kes tersebut mempunyai strong epic link tidak perlu buat PCR kerana sudah dianggap sebagai kes pasti COVID-19. Seterusnya merujuk kepada laporan media oleh portal The Malaysian Insight pada 14 Mei 2021 bertajuk orang asli Mah Meri diminta kosongkan tanah untuk projek pelancongan. Permodalan Negeri Selangor Berhad PNSB menjelaskan bahawa dakwaan pengusiran orang asli suku Mahmeri di Bagan Lalang Sepang dalam tajuk utama laporan berkenaan adalah tidak tepat. Kerajaan Negeri Selangor selaku sebuah pentadbiran yang telus dan prihatin ke atas permasalahan rakyat telah pun menjalankan rundingan dengan pihak-pihak yang terlibat melalui prosedur dan undang-undang sedia ada isu ini telah bermula seawal tahun 2017 dan lawatan tapak secara rambang sering dilakukan oleh PNSB notis pengosongan tapak yang telah dikemukakan pada 20 April 2021 adalah lebih kepada pemakluman kepada penghuni yang terlibat berkenaan kedudukan binaan mereka yang telah memasuki tanah milik PNSB Baik, ini pula antara panduan kebenaran masuk ke Sabah dari Semenanjung Malaysia. Panduan ini dikeluarkan Pejabat Hal Ehwal Dalam Negeri dan Penyelidikan. Antara yang boleh saya kongsikan, yang dibenarkan masuk iaitu pemegang MyCard Code H memiliki pas imigresen yang sah tempoh dan dikeluarkan oleh Jabatan Imigresen Malaysia Negeri Sabah atau bukti perkahwinan dan sijil lahir anak. Ini adalah untuk pasangan suami isteri kepada rakyat Sabah. Dan perincian penuh anda boleh ke Facebook Pejabat Hal Ehwal Dalam Negeri dan Penyelidikan. Polis di Raja Malaysia PDRM tidak akan berkompromi dengan mana-mana pihak yang menyalahguna dan memasukkan dokumen kebenaran rentas negeri dan daerah serta melanggar prosedur operasi standar SOP Perintah Kawalan Pergerakan PKP. PDRM akan mengambil tindakan tegas selaras peraturan yang ditetapkan. Sejak kebelakangan ini, PDRM mengesan segelintir masyarakat yang berbuat demikian dengan melanggar SOP semasa merentas daerah dan negeri. Itu kata Ketua Polis Negara, Datuk Seri Akril Sani Abdullah Sani. Dalam usaha melaksanakan ketetapan kerajaan untuk terus mengekang penularan wabak COVID-19 yang semakin meningkat, PDRM akan terus mengawasi serta menghadkan pergerakan terutamanya melibatkan rentas daerah dan juga negeri. Jawatan kosong KKM ambilan besar-besaran tular di sebuah laman sesawang yang memuat naik tawaran jawatan kosong oleh KKM Kementerian Kesihatan mendesak orang ramai untuk tidak memuat naik maklumat yang tidak sah tanpa pergesahan yang berautoriti. Baik, seterusnya situasi di pusat kuarantin dan rawatan COVID-19 berisiko rendah PKRC di Taman Expo Pertanian Malaysia MIPS 2.0 kini semakin mencabar dengan kemasukan lebih ramai pesakit COVID-19 kategori 3. Perkara itu dimaklumkan Jabatan Kesihatan Negeri Selangor menerusi capan Kementerian Kesihatan Malaysia KGM dalam Twitter pada ahad jelas kenyataan itu, PKRC MIPES pada awal Januari lalu mempunyai sebanyak 60 katil bagi pesakit kategori 3 namun kini seramai 757 pesakit kategori 3 dimasukkan ke pusat kuarantin terbabit. Ini pula prosedur dan syarat-syarat umum terkini bagi warga negara Malaysia yang ingin ke luar negara tidak dibenarkan adalah melancung dan bercuti atau lawatan biasa ke atas ahli keluarga yang perlu memohon melalui sistem mytravel pass adalah yang baru mendapat tawaran kerja baru mendapat tawaran belajar pelajar yang ingin mengambil peperiksaan menghadiri mesyuarat dan urusan kecemasan manakala mereka yang tidak perlu memohon iaitu diplomat dan petugas kedutaan Malaysia penyambung pengajian dan pemegang pas jangka panjang di luar negara Baik pasukan saya nak beraksi ketiga kembali selepas ini jangan ke mana-mana. Rakyat Palestin telah pun terkorban dan beratus-ratus lagi cedera sal daripada serangan tidak berperikemanusiaan rejim Israel. Lampas barang timbang rasa dan belas kasihan yang sedang dilakukan ke atas rakyat Palestin mesti dikecam sekeras-kerasnya oleh seluruh dunia. Kita mesti bersepakat menjelaskan pada seluruh dunia akan pendirian Malaysia terhadap tindakan tidak berperikemanusiaan rejim Israel ke atas rakyat Palestin. Marilah kita semua mendoakan kesejahteraan rakyat Palestin yang kini sedang ditindas dan dizalimi oleh rejim Israel. Semoga rakyat Palestin akan mendapat perlindungan daripada kezaliman rejim Israel dan pencubuhan haram Israel di atas bumi Palestin segera berakhir. kita nampak sekarang kalau berbanding dengan tahun sebelum ini atau tahun hmm. lalu lebih ramai orang yang lebih muda yang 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 jatuh sakit okay. dan juga yang yang, yang masuk ICU begitu hmm. perlu memberi rawatan rapi hmm. kita nampaklah trend hmm. lah, Kalau ka kan sebelum ini memang golongan yang berumur hmm. tapi sekarang kita nampak ada penurunan sikitlah hmm. daripada menunjukkan orang muda pun sudah boleh kena jangkitan mudarat dari daripada ah uh, yes, uh, kemungkinan yes, ada juga bukti-bukti pada masa ini yang golongan yang muda pun ada juga yang mendapat, uh, bukan semua tapi memang kalau kita ikutkan uh, daripada uh, ratio tahun lalu dengan sekarang sebab kita tahu um, uh, wherein ini uh, akan memberi uh, paras paras yang lebih tinggi so it, bila paras yang tinggi sebab badan kita akan cuba untuk uh, apa disebut uh, reaksinya uh, um, tindak balas uh, sistem imun kita untuk kurangkan paras paras itu yang jadi uh, side effect dia. But the inflammatory uh, um, uh, reaction. Kambali. Kerajaan melaksanakan perintah kawalan pergerakan diperketatkan PKPD di 13 perkampungan di Sarawak dan Terengganu bermula 20 Mei sehingga 2 Jun ini. Ia membabitkan rumah panjang Woon Ek Ering dan Sekolah Kebangsaan Ba Kekong Tangjo Manis, Bukah, Sarawak serta di Mukim Pelagat Besut Terengganu. Menteri Kanan Keselamatan Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob berkata, bagi dua kawasan di Mukah, sebanyak lima kes positif direkodkan dalam tempoh empat hari, hari hasil ujian saringan bergejala dan kontak rapat kes positif. Mungkin pelagat besut pula sebanyak 199 kes positif COVID-19 direkodkan di semua lokaliti berkenaan selepas Kementerian Kesihatan Malaysia melakukan 1,092 ujian saringan. Perintah kawalan pergerakan diperketatkan PKPD akan dilaksanakan di Universiti Teknologi Malaysia UTM Skudai Johor berkuat kuasa Jumaat ini sehingga 3 Jun. Kenyataan Menteri Kanan Pertahanan Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob menyebut langkah itu dibuat berikutan 49 kes positif COVID-19 telah direkodkan hasil daripada 346 ujian saringan. Hujan seringan dijalankan ke atas penghuni College Datin Seri Endon, College Tun Hussein On, College Tun Dr Ismail, College 9 dan 10 serta pusat kesihatan universiti itu. KKM melaporkan kadar positif di lokaliti itu tinggi iaitu 14.2% dan taburan kes positif serta kontak rapat telah menular di beberapa college lain. Petugas Pusat Kuarantin dan Rawatan Bersepadu PKRC MIPS 2.0 Serdang berdepan cabaran untuk mengasingkan pesakit mengikut kategori ekoran penambahan pesakit kategori 3. Menurut pengarah PKRC MIPS 2.0 Dr. Syabuddin Ibrahim, pengasingan itu bagi memudahkan petugas melakukan pengawasan yang lebih baik kepada pesakit. Dan kita dapati pesakit-pesakit yang uh, warga negara kita tu ramai yang mempunyai comorbid ataupun penyakit-penyakit sampingan tertentu yang lain. Seperti kecil manis, darah tinggi, eh, sakit jantung dan ini menambahkan risiko kepada mereka. So kita terpaksa merubah strategi. Eh, so pusat korentin ini memang strategi kita sentiasa berubah-ubah sentiasa berubah-ubah berpandukan pada keadaan semasa kerana kita perlu menyokong semua hospital-hospital kerajaan di sekitar Lembah Kelang eh, especially di Selangor, Kuala Lumpur dan juga Putrajaya itu adalah fungsi kita <tuh> kalau kita tidak menyokong fungsi ini fungsi daripada hospital lain kita dapati nanti hospital-hospital di sekitar Lembah Kelang akan, akan lebih terbeban akibat menganjurkan majlis keramaian ketika pelaksanaan perintah kawalan pergerakan bersyarat PKPB. Polis Labuan telah menahan seorang lelaki tempatan berusia 47 tahun yang merupakan tangkapan kes pertama melibatkan majlis pertunangan. Ketua Polis Labuan, Superintendent Ahmad Jawila berkata susulan laporan mengenai rakaman video berdurasi 14 saat yang tular di media sosial dipercayai majlis pertunangan pihaknya telah menjalankan siasatan lanjut dan berjaya mengesan pihak penganjur. Peringatan demi peringatan pihak polis telah sampaikan bahawa tidak akan terlepas mana-mana pihak yang cuba-cuba mengambil kesempatan dengan alasan bahawa mereka tidak dapat dikesan oleh pihak polis. Anggapan ini salah. Ini adalah contoh yang terbaik apabila dapat dikesan walau dengan hanya sedikit maklumat ianya insyaAllah akan berakhir dengan kejayaan tanggapan. Degil melanggar SOP, punca tercetusnya Kluster Kampung Pau 5 Bacu, Kelantan sehingga PKPD dilaksana bermula hari ini sehingga 1 Jun depan. Penduduk kampung berkenaan didakwa menunaikan solat fardu dan terawih antara 20 hingga 40 jemaah tanpa penjarakan sosial. Pengarah Jabatan Kesihatan Negeri Kelantan JKNK, Datuk Dr. Zaini Husin mengesahkan penduduk kampung didapati telah melanggar SOP yang ditetapkan yang kita dapati bahawa mereka telah melaksanakan solat uh, dan tidak mematuhi SOP-SOP yang telah ditetapkan. Dan juga uh, perlawatan pegawai-pegawai kita di surau tersebut kita dapati juga uh, mereka tidak menyediakan uh, SOP yang sepatutnya lah seperti pengimbas suhu, buku daftar dan sebagainya dan sebagainya lah. Sebuah pusat kuarantin dan rawatan COVID-19 berisiko rendah PKRC akan dibuka di Dewan Wawasan di Jitra, Kedah dalam tempoh terdekat. Ia bagi menampung keperluan semasa berikutan pertambahan kes positif COVID-19 di negeri itu. Menurut Menteri Besarnya Muhammad Sanusi Makno, kemudahan sedia ada di Hospital Sultanah Bahiyah, Alor Setar, Hospital Lama Alor Setar dan Kolej Kejururawatan di Sungai Petani telah digunakan secara baksima dan tidak mampu menampung keperluan semasa. Ada keperluan uh, ke Jabatan Kesihatan minta kita sediakan kawasan luas yang muat 400 kata. Uh, itulah Dewan wawasannya. Lah. Kita sedang nah, sedang, dia sedang uh, renovation. Kena tukar bumbung. Kos dia RM700,000. <laughs> Lama tak guna dewan tu, Jadi ada masalah bocoran. Jadi kena repair tu dulu. Lepas tu Jabatan Kesihatan akan masukkan katil. Menteri Penyelaras Program Imunisasi COVID-19 Kebangsaan Khairi Yamaluddin mengingatkan Ketua Menteri Pulau Pinang Chan Kong Yew dan Ahli Parlimen Bagan Lim Gon Eng supaya tidak mempolitikkan isu vaksin. Beliau mengulas kenyataan Chow yang memohon Kerajaan Persekutuan meluluskan sumbangan 2 juta dos vaksin Sinovac dari sebuah syarikat swasta untuk kegunaan rakyat di negeri itu senang kata apa yang ditunjuk oleh Ketua Menteri Pulau Pinang semalam, kononnya ada sumbangan tawaran 2 juta dos adalah satu perkara yang palsu. This is a scam. This is bogus. Ini adalah bogus. Ya, Ini adalah tidak benar sama sekali. Kita cek dengan Sinovac, tiada apa-apa urusan kita cek dengan uh, uh, company records di Hong Kong, syarikat ini tidak wujud. Malah tidak ada sesiapa pun yang kenal Yong Chi Cheong, Lorong uh, Lot 22, Lorong Kenawai 5, Taman Sina Baru, Jalan Damai, Kota Kinabalu, Sabah. Jadi macam mana kerajaan negeri Pulau Pinang boleh menggunakan skam ini untuk menuduhkan kerajaan persekutuan telah menghalang derma 2 juta dos vaksin untuk Pulau Pinang. Ya. Saya saya nak uh, tegaskan sekali lagi bahawa sekiranya ada mana-mana pihak yang ingin membantu Malaysia, kerajaan negeri dengan menyumbangkan bekalan dos vaksin, saya mengalu-alukan. Tetapi ia mestilah mengikut saluran yang ditetapkan. Orang ramai perlu berhati-hati dan memastikan bantuan kepada rakyat Palestin disampaikan melalui saluran yang betul. Menurut Presiden Muslim Care Malaysia, Zul Wahijan, terdapat segelintir individu yang mengaut keuntungan dengan menggunakan nama pertubuhan bukan kerajaan NGO untuk mengutip dana. Baik, seterusnya waspada panggilan yang menyamar pegawai LHDN. Kalau anda dikatakan mempunyai tunggakan cukai, nama anda didaftarkan atas nama syarikat tanpa pengetahuan anda dan kemudian diminta membuat laporan polis kerana disyaki nama anda telah digunakan oleh individu lain dan semakan pihak polis menyatakan anda mempunyai rekod jenayah. Jangan percaya, ini antara modus operandi skema. Jadi hati-hati jika anda diminta untuk memuat naik aplikasi MyBNM dari individu yang tidak dikenali. Selangor tidak menolak pelaksanaan lockdown atau perintah kawalan pergerakan PKP penuh di Selangor sebagaimana yang dilaporkan sebelum ini. Menteri Besarnya Datuk Sri Amiruddin Syari berkata keputusan untuk menetapkan PKP penuh merupakan bidang kuasa Majlis Keselamatan Negara MKN dan Kerajaan Persekutuan. Beliau menjelaskan bahawa kerajaan negeri tidak menolak pelaksanaan PKP penuh kerana nyawa rakyat menjadi keutamaan pada masa sama mengambil kira tanggungjawab untuk memutuskan penularan jangkitan dan memastikan kebajikan rakyat. Amiruddin meminta pertimbangan secara holistik kepada kehidupan hilang pendapatan termasuk kesan kepada kesihatan mental sekiranya PKP penuh dilaksanakan di Selangor. Baik, pasukan saya nak berhasil ketika kembali selepas ini terus setia bersama saya. COVID-19, risiko dan ancaman itu uh, adalah tajuk bicara DR jari rawat malam ini yang mana anda boleh saksikan di saluran berita RTM uh, yang akan menampilkan Dato' Indra Dr. Syari Ngadiman iaitu pengarah kesihatan negeri Jabatan Kesihatan Negeri Selangor dan juga Dr. Muhammad Azman Yaakob pengarah PKRC Kelantan Pakar Perubatan Kesihatan Awam. Baik, seterusnya kita beralih ke pengumuman uh, yang seterusnya Palestin dunia menangis kerana mun forum perdana ehwal islam 20 Mei pada malam ini anda boleh saksikan di saluran berita di saluran TV1 dan juga saluran berita RTM banyak dan juga ramai ya tetamu yang hadir untuk mengulas mengenai isu Palestin dan juga Israel ini. Baik Teruskan pemudayaan norma baru dengan menjarakkan fizikal anda di tempat kerja. Antaranya amalkan etika batuk dan bersin yang betul. Kerap cuci tangan dengan air dan sabun atau guna hand sanitizer. Berada di rumah jika sakit, sentiasa disinfeksi perbukaan yang kerap disentuh. Juga tingkatkan ya. Aliran udara dengan membuka tingkap kawasan anda, pastikan jarak sekurang-kurangnya 1 meter atau kalau lebih lagi baik dan elakkan berkongsi makanan di tempat kerja. Ini pula bahan mengenai penangguhan urusan temuduga, ujian bakat, ujian kompetensi, pemanduan dan ujian pemeriksaan fizikal, panca indera dan kecergasan yang dijadualkan oleh SPA di mana mengambil keputusan ya untuk menangguhkan semua urusan temuduga ini sehinggalah yang dijadualkan pada 23 Mei hingga 8 Jun 2021 di semua negeri. Baik. Seterusnya, ini inisiatif pemberkasa, inisiatif untuk belia, ya, program e-belia sebanyak 300 juta uh, diperuntukkan iaitu untuk menggalakkan transaksi tanpa tunai, penebusan kredit e-wallet ditingkatkan dari 100 uh, ke 150 ringgit, sasaran 2 juta belia berumur 18 uh, hingga 20 tahun atau penuntut IPT sepenuh masa. Kalau nak tahu lebih lanjut mengenai inisiatif ini, uh, boleh terus ke laman sesama rasmi pemberkasa. Baik, seterusnya skim Perantisan Nasional Pemacu Kerjaya anda kepada anda yang sedang mencari pekerjaan anda warga negara Malaysia berumur 18 hingga 30 tahun lepasan sekolah graduan yang menganggur ataupun tidak mempunyai kerja tetap anda boleh menjadi salah satu pemohon perantisan ini mohon sekarang di perantisan.kbs.gov.my kalau nak tahu lagi lebih lanjut nak senang nak mudah terus saja ke Facebook KBS Malaysia ataupun ke IG KBS Malaysia. Seterusnya ini waktu operasi kaunter uh, JPN sepanjang tempoh perintah kawalan pergerakan ada beberapa buah negeri. Uh, kita mulakan dengan Putrajaya, Kuala Lumpur, Selangor, negeri Sembilan, Melaka, Pahang, Terak, Perlis, uh, Pulau Pinang. Uh, waktunya adalah Isnin hingga Jumaat 8.30 pagi hingga 4.45 petang. Johor, Kelantan, Terengganu dan juga Kedah uh, hingga Rabu 8.30 pagi hingga 4.45 petang manakala Khamis 8.30 pagi hingga 3.15 petang ya. Uh, Sarawak Isnin hingga Jumaat 8.30 pagi hingga 4.45 petang manakala Sabah juga Isnin hingga Jumaat 8.30 pagi hingga 4.45 petang ini waktu operasi kaunter JPN sepanjang tempoh PKP. Baik, seterusnya jika anda ada bakat dan juga kreativiti yang menarik, ini dia pertandingan video pendek seni budaya dan juga nilai murni. Hasilkan video menarik anda itu dengan menyertainya dan anda berpeluang memenangi hadiah wang tunai RM3,000. Kita cari lima pemenang. Satu pemenang bagi setiap tema lah. dan juga RM500 kita cari 15 pemenang untuk tiga pemenang bagi setiap tema jadi nak tahu lebih lanjut boleh terus hubungi 0326148200 iaitu pertandingan video pendek seni budaya dan nilai murni Baik, itu sahaja perkongsian yang sempat saya kongsikan kepada anda. Kepada anda di luar sana terus amalkan SOP dan juga terus patuhi garis panduan yang telah ditetapkan. Kita sedang berada di fasa PKP 3.0 bukan untuk main-main dan juga kes hari ini menunjukkan kes meningkat jadi tanggungjawab kita semua untuk pastikan dan berjaya melandakan gelok jangkitan COVID-19 itu tugas kita. Baik, itu dia. Saya undurkan diri. Assalamualaikum. Kita jumpa lagi.